Terima kasih Tuan Puan Yudhi Pertua. Saya ingin ucapkan terima kasih atas peluang yang diberikan untuk mengambil bahagian dalam perbahasan, perbahasan ucap bapak penerangan tentang pelaksanaan tarif timbal balas Amerika Syarikat terhadap Malaysia. Sebelum saya mulakan ucapan saya, saya juga ingin mengucapkan takziah kepada keluarga bekas Perdana Menteri uh, Tumpatlah uh, yang telah uh, kembali ke Ramatullah. Tentu beliau sebagai anak negeri Pulau Pinang amat disayangi oleh uh, rakyat Pulau Pinang. And, uh, kami dalam DAP ucapan taziah kepada ahli keluarganya. dia. Puan Ibu Petua, sejak pelaksanaan tarif timbal balas Liberation Day oleh Presiden Amerika Syarikat pada 2 April 2025, kata semua negara, ekonomi sedunia kian bergelora sehingga menjejaskan pasaran modal, pertumbuhan ekonomi dan pengawalan inflasi. Kerajaan telah mengunjurkan pertumbuhan ekonomi GDP Malaysia untuk 2025 di antara 4.5 hingga 5.5%. Selepas pelaksanaan tarif timbal balas atau tarif, IMF telah menurunkan GDP Malaysia kepada 4.1% sedangkan Bank Dunia menurunkan ia kepada 3.9 peratus. Ada penganalisa ekonomi swasta yang meramalkan GDP Malaysia mungkin turun lebih rendah lagi kepada 2.1 peratus. pun begitu, kadar pengangguran sebanyak 3.1 peratus untuk 2025 tidak dijangka berubah banyak. Inflasi diunjukkan di antara 2 peratus 3.5 peratus untuk 2025 dan dijangka kekal pada julat ini. Semua pun kadar inflasi turun kepada 1.4% pada bulan Mac 2025. Peningkatan kos sara hidup yang ketara masih dirasai oleh rakyat jelata kerana kenaikan inflasi ditumpukan kepada barangan keperluan asas. Semua pun pelaksanaan tarif sebanyak 24% amat tidak adil kepada Malaysia kerana reciprocal tarif atau tarif timbal balas sebenarnya ialah 5.6%, bukan 24%. Kementerian Kewangan dan juga Kementerian MITI telah memilih tindak balas yang bijak dan berhemah dengan berunding dengan Amerika Syarikat, memperluaskan ruang perdagangan dengan negara-negara lain serta memberikan sokongan dan bantuan kepada industri yang terjejas. Saya ingin mengucapkan syabas kepada Yang Berhormat Menteri MITI atas usaha gigi beliau untuk mempertahankan kepentingan negara Malaysia. Di samping itu, kemungkinan besar rakan dagang utama Amerika Syarikat, China dan Jepun menghadapi kemelesetan ekonomi. Malah GDP Amerika menguncup sebanyak 0.3% untuk suku pertama tahun ini. Sedangkan Jepun telah menurunkan pertumbuhan GDP untuk tahun ini sebanyak separuh daripada 1% hingga 0.5%. Di sini, saya ingin mengesyorkan lima langkah fiskal dan kewangan untuk menangani cabaran resipokal tarif dan kemelisitan ekonomi yang mungkin melandai kita, khususnya bagi industri kecil dan sederhana yang menyumbangkan 39% kepada GDP negara dan demi menyelamatkan ekonomi Malaysia. Ada kebimbangan besar bahawa sekiranya ini tidak dilakukan, sumbangan IKS kepada GDP negara akan menyusut kepada 35% sekiranya pelindungan yang sewajarnya tidak diberikan oleh kerajaan kepada IKS. Pertama, membekukan segala show menambahkan beban kewangan kepada industri seperti cukai atau kenaikan tarif elektrik 14.2% dan pelaksanaan e-invoicing pada bulan Julai 2025 serta menangguhkan pengapungan minyak RON95 kepada harga pasaran. Pengumuman yang berumat Timbalan Menteri Kewangan menangguhkan peluasan skop cukai SST pada 1 Mei 2025 amat dialu-alukan. Kerajaan juga harus menimbang menarik balik cadangan sumbangan KDLSP 2% oleh majikan bagi pekerja asing. Kedua, menurunkan kadar faedah OPR Bank Negara sebanyak 1% daripada 3% sekarang kepada 2%. Memandangkan kadar inflasi kan terkawal, sasaran utama harus ditumpukan kepada menggerakkan pertumbuhan ekonomi yang boleh dijalankan dengan menurunkan OPR. Nah, kita harap tindakan agresif, lagi oleh bank negara untuk membangunkan ekonomi. Ketiga, pakej rangsangan ekonomi untuk membantu sektor terjejas dan pekerja yang kehilangan pekerjaan. Selain daripada geran kerajaan seperti mana yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi, sektor perbankan harus diwajibkan untuk memberikan pinjaman mudah atau memberikan kelonggaran ke atas pinjaman yang sedia ada. Jangan hanya tahu untung tapi tidak tahu menanggung beban bersama-sama. Keempat, memberikan peluang perniagaan dan membuka akses kepada industri tempatan dengan mewajibkan semua pelabur asing dan tempatan diwajibkan membeli sekurang-kurangnya 50% barangan tempatan. Banyak IKS membuat aduan bahawa kontraktor asing yang yang menangi pembinaan kerajaan dan swasta hanya membeli barangan daripada negara asal mereka sehingga IKS tempatan tidak memperolehi sebarang tempahan perniagaan. So sekiranya tidak ada tempahan perniagaan, mereka tidak boleh survive. Dan kita bimbang mungkin terpaksa gulung tikar. Satu perkara yang sama penting juga ialah melindungi perniagaan tempatan daripada peralihan perdagangan atau trade diversion. Terutama sekali tindakan lambakan produk-produk oleh negara-negara yang disekat daripada daripada memasuki pasaran Amerika Syarikat. Seperti negara China, kita bimbang sekiranya produk tak boleh masuk ke Amerika Syarikat, adakah mereka akan beralih masuk ke negara Malaysia? Dan nah, kalau ini berlaku, adakah tindakan anti lambakan barangan boleh dipertingkatkan supaya dapat melindungi industri tempatan agar mereka tidak ditimbun dengan barangan murah asing sehingga peniaga tempatan terpaksa gulung tikar kerana tidak mampu menjualkan barangan mereka. Saya harap mungkin peruntukan tambahan diberikan kepada MITI untuk menjalankan tindakan penguatkuasaan sedemikian. Kerana ini amat penting untuk survival IKS dan industri tempatan. Dan yang terakhir kelima, meningkatkan perbelanjaan pembangunan kerajaan agar dapat menggerakkan pertumbuhan ekonomi khasnya sektor perkhidmatan pegawangan dan logistik seperti mengembangkan kargo pelabuhan dan lapangan terbang. Ini penting untuk mengurangkan defisit perkhidmatan yang dialami oleh Malaysia dengan negara lain khususnya Singapura. Dari segi logistik, kalau pelabuhan kita dapat menambung kargo-kargo uh, yang uh, dimuatkan, saya rasa defisit dari segi perkhidmatan logistik bolehlah dikurangkan. So ini juga akan membantu kita menggerakkan ekonomi kita kerana dengan perbelanjaan pembangunan yang uh, yang, yang bertambah uh, ini akan memberikan lebih banyak peluang perniagaan dan pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Puan Ibu Tua sebagai penutup, dalam detik cabaran ekonomi global dan pelaksanaan tarif. Dan demi memperkukuhkan dan mengekalkan ekonomi, semua rakyat Malaysia harus bersatu di bawah pimpinan Kerajaan Perpaduan dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Kurangkan isu sensitif agama dan perkauman yang mencetuskan perpecahan rakyat agar kita sama-sama berusaha dengan satu hati dan satu tekad untuk menjaminkan kesejahteraan rakyat dan kemakmuran negara. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Bagang. Saya jumpa.